Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk ketahui had kuasa kamu, Peguam Wan Saiful beritahu SPRM. Petaling Jaya, Peguam Ahli Parlimen Tasik Gelugur Wan Saiful Wan Jan memberitahu Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM supaya memberikan justifikasi undang-undang untuk menyiasat kenyataan dibuat di Dewan Rakyat. Semalam Ahli Parlimen Pembangkang itu memaklumkan di Dewan Rakyat diberikan notis SPRM untuk dirakam percakapan berhubung dakwaan di Ugut dan ditawar habuan supaya menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Dalam surat dihantar kepada seorang pegawai kanan penguat kuasa SPRM, Firma Guaman Chetan Jetwani berkata Seksyen 7 Akta Dewan Parlimen Keistimewaan dan Kuasa 1952 memperuntuk kekebalan ahli daripada prosiding sivil atau jenayah bagi apa-apa jua yang dilakukan atau dikatakan di hadapan Majlis Dewan Rakyat. Kami dengan hormatnya meminta anda mengkaji had bidang kuasa SPRM apabila mahu menyiasat kenyataan dibuat ahli parlimen, termasuk anak guam kami di Dewan Rakyat, kata Prinsipal Firma Chetan Jetwani dalam surat dilihat FMT. Notis dikeluarkan kepada anak guam kami melangkaui bidang kuasa SPRM dan melanggar serta campur tangan bidang kuasa parlimen dan seperti menghina Dewan Rakyat dan ahli parlimen. Akta Dewan Parlimen Keistimewaan dan Kuasa 1952 digubal bagi menegakkan pengasingan kuasa dan kebebasan ahli parlimen untuk bercakap dan berbahas di parlimen menurut surat itu. Surat itu turut menyebut tindakan anda menceroboh dan atau melanggar prinsip pengasingan kuasa dan konsep demokrasi berparlimen dan membuka pintu kepada pegawai penguat kuasa memberikan sebarang alasan untuk melanggar hak dan keistimewaan dan kekebalan ahli parlimen pada masa depan. Chetan berkata, Wan Saiful tiada isu bekerjasama dengan SPRM jika tindakan mereka selaras undang-undang. Katanya dia telah menghantar salinan surat berkenaan kepada pegawai tertinggi SPRM dan Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul memandangkan perkara tersebut serius dan memberi kesan bahaya terhadap parlimen sebagai institusi. Pada 28 Februari, Wan Saiful memberitahu Dewan Rakyat beliau dihubungi beberapa kali melalui telefon dan individu tidak dikenali yang mana selepas itu ditemuinya. Wan Saiful mendakwa sekiranya menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri, beliau akan mendapat peruntukan RM1.7 juta untuk kawasan parlimen diwakilinya. Wakil Rakyat Bersatu itu mendakwa cubaan memujuknya mengalih sokongan timbul selepas beliau berdepan perbicaraan melibatkan 18 pertuduhan pengubahan wang RM5.59 juta pada Oktober tahun lalu. Dakwaan Wan Saiful itu membangkitkan ketidakpuasan hati dalam kalangan ahli parlimen kerajaan dengan ahli parlimen Jelutong Raya mendesak laporan dibuat kepada SPRM. Semalam Wan Saiful memberitahu Dewan Rakyat beliau tertekan selepas diberikan notis SPRM. Timbalan Speaker Ramli Noor memberi maklum balas supaya wakil rakyat itu segera membuat laporan polis.